Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Dakwaan Mahathir Malaysia pernah menjadi harimau Asia hanya ilusi. Pemimpin veteran yang juga bekas Menteri Kewangan Tengku Razlik Hamzah Kuli menyifatkan dakwaan Dr. Mahathir Malaysia pernah menjadi harimau Asia sebagai ilusi. Malaysia tidak pernah menjadi harimau Asia seperti mana didakwa bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Malaysia tidak boleh dianggap harimau Asia, ia kerana negara membiayai hampir keseluruhan projeknya, termasuk empangan dan lebuh raya disebabkan pelabur asing menjauhi Malaysia. Ada pihak berpandangan Malaysia telah sampai menjadi negara kaya dan maju, tetapi tidak pernah menjadi harimau Asia, itu hanya ilusi. Anda panggil diri sebagai harimau Asia, tetapi anda sebenarnya monyet. Anda tidak maju, tegas Kuli. Pendapat Kuli dilihat senada dengan pendapat ahli ekonomi Madeline Burma. Beliau menyifatkan Malaysia hanya layak digelar harimau kecil atau naga kecil. Malaysia hanyalah kuasa ekonomi tahap kedua. Harimau kecil itu mempunyai gigi yang tidak membesar, dakwa Madeline secara sinis. Terma harimau Asia popular digunakan pada 1980-an dan 1990-an untuk menggambarkan kepesatan ekonomi Taiwan, Korea Selatan, Singapura dan Hong Kong. Malaysia dikatakan akan menjadi harimau Asia kelima. Namun pertumbuhan ekonomi negara terbantut susulan krisis kewangan Asia pada 1997. Pada 2018, Dr. Mahathir ketika menjadi Perdana Menteri kali kedua mengumumkan Malaysia akan kembali menjadi ekonomi harimau Asia. Beliau mengulanginya setahun kemudian ketika melancarkan rancangan kerajaan bagi pembangunan ekonomi menjelang 2030. Ironiknya, keadaan ekonomi Malaysia menjadi semakin teruk di era pemerintahan Dr. Mahathir bersama Pakatan Harapan. Sehingga ke hari ini, Malaysia masih lagi bergelut untuk keluar dari masalah ekonomi yang semakin mencengkam kehidupan rakyat. Namun adalah menjadi kebiasaan bagi manusia yang bernama Mahathir Mohamad, beliau sentiasa mendakwa beliau mempunyai tangan ajaib. Dakwaan Mahathir Malaysia pernah menjadi harimau Asia hanya ilusi. Pemimpin veteran yang juga bekas Menteri Kewangan Tengku Razlik Hamzah Kuli menyifatkan dakwaan Dr. Mahathir Malaysia pernah menjadi harimau Asia sebagai ilusi. Malaysia tidak pernah menjadi harimau Asia seperti mana didakwa bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Malaysia tidak boleh dianggap harimau Asia, ia kerana negara membiayai hampir keseluruhan projeknya, termasuk empangan dan lebuh raya disebabkan pelabur asing menjauhi Malaysia. Ada pihak berpandangan Malaysia telah sampai menjadi negara kaya dan maju, tetapi tidak pernah menjadi harimau Asia, itu hanya ilusi. Anda panggil diri sebagai harimau Asia, tetapi anda sebenarnya monyet. Anda tidak maju, tegas Kuli. Pendapat Kuli dilihat senada dengan pendapat ahli ekonomi Madeline Burma. Beliau menyifatkan Malaysia hanya layak digelar harimau kecil atau naga kecil. Malaysia hanyalah kuasa ekonomi tahap kedua. Harimau kecil itu mempunyai gigi yang tidak membesar, dakwa Madeline secara sinis. Terma harimau Asia popular digunakan pada 1980-an dan 1990-an untuk menggambarkan kepesatan ekonomi Taiwan, Korea Selatan, Singapura dan Hong Kong. Malaysia dikatakan akan menjadi harimau Asia kelima. Namun pertumbuhan ekonomi negara terbantut susulan krisis kewangan Asia pada 1997. Pada 2018, Dr. Mahathir ketika menjadi Perdana Menteri kali kedua mengumumkan Malaysia akan kembali menjadi ekonomi harimau Asia. Beliau mengulanginya setahun kemudian ketika melancarkan rancangan kerajaan bagi pembangunan ekonomi menjelang 2030. Ironiknya, keadaan ekonomi Malaysia menjadi semakin teruk di era pemerintahan Dr. Mahathir bersama Pakatan Harapan. Sehingga ke hari ini, Malaysia masih lagi bergelut untuk keluar dari masalah ekonomi yang semakin mencengkam kehidupan rakyat. Namun adalah menjadi kebiasaan bagi manusia yang bernama Mahathir Mohamad, beliau sentiasa mendakwa beliau mempunyai tangan ajaib. Dakwaan Mahathir Malaysia pernah menjadi harimau Asia hanya ilusi.
Pemimpin veteran yang juga bekas Menteri Kewangan Tengku Razlik Hamzah Kuli menyifatkan dakwaan Dr. Mahathir Malaysia pernah menjadi harimau Asia sebagai ilusi. Malaysia tidak pernah menjadi harimau Asia seperti mana didakwa bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Malaysia tidak boleh dianggap harimau Asia ia kerana negara membiayai hampir keseluruhan projeknya. Termasuk empangan dan lebuh raya disebabkan pelabur asing menjauhi Malaysia. Ada pihak berpandangan Malaysia telah sampai menjadi negara kaya dan maju tetapi tidak pernah menjadi harimau Asia, itu hanya ilusi. Anda panggil diri sebagai harimau Asia tetapi anda sebenarnya monyet. Anda tidak maju, tegas Kuli. Pendapat Kuli dilihat senada dengan pendapat ahli ekonomi Madeline Burma. Beliau menyifatkan Malaysia hanya layak digelar harimau kecil atau naga kecil. Malaysia hanyalah kuasa ekonomi tahap kedua. Harimau kecil itu mempunyai gigi yang tidak membesar, dakwa Madeline secara sinis. Terma harimau Asia popular digunakan pada 1980-an dan 1990-an untuk menggambarkan kepesatan ekonomi Taiwan, Korea Selatan, Singapura dan Hong Kong. Malaysia dikatakan akan menjadi harimau Asia kelima. Namun pertumbuhan ekonomi negara terbantut susulan krisis kewangan Asia pada 1997. Pada 2018, Dr. Mahathir ketika menjadi Perdana Menteri kali kedua mengumumkan Malaysia akan kembali menjadi ekonomi harimau Asia. Beliau mengulanginya setahun kemudian ketika melancarkan rancangan kerajaan bagi pembangunan ekonomi menjelang 2030. Ironiknya, keadaan ekonomi Malaysia menjadi semakin teruk di era pemerintahan Dr. Mahathir bersama Pakatan Harapan. Sehingga ke hari ini, Malaysia masih lagi bergelut untuk keluar dari masalah ekonomi yang semakin mencengkam kehidupan rakyat. Namun adalah menjadi kebiasaan bagi manusia yang bernama Mahathir Mohamad, beliau sentiasa mendakwa beliau mempunyai tangan ajaib. Dakwaan Mahathir Malaysia pernah menjadi harimau Asia hanya ilusi. Pemimpin veteran yang juga bekas Menteri Kewangan Tengku Razlik Hamzah Kuli menyifatkan dakwaan Dr. Mahathir Malaysia pernah menjadi harimau Asia sebagai ilusi. Malaysia tidak pernah menjadi harimau Asia seperti mana didakwa bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Malaysia tidak boleh dianggap harimau Asia ia kerana negara membiayai hampir keseluruhan projeknya. Termasuk empangan dan lebuh raya disebabkan pelabur asing menjauhi Malaysia. Ada pihak berpandangan Malaysia telah sampai menjadi negara kaya dan maju, tetapi tidak pernah menjadi harimau Asia, itu hanya ilusi. Anda panggil diri sebagai harimau Asia, tetapi anda sebenarnya monyet. Anda tidak maju, tegas Kuli.